Adik seneng apa? Sunat. Apa? Sunat. Sunat. Sunat lo. Sunat deh. Sunat minimal lo. Sing piye? Minimal lo. Sunat peng pidu. Iki lo. Sing piye? Naik motor. Naik motor terus tumbas. Tumbas apa? Sunat. Eh? Naik motor terus sunat. Sunat. Iya sunat. Pelan-pelan. Iya tenan. Tenan. Ayo apa cepet sing cetok. Alon-alon ae ben mudeng. Sunat lo. Sunat lo eh. Sunat. Sunat. Lah apa? Sik pelan-pelan. Apa adik? Sunat. Su salah. Lah apa-apa sih bener pelan-pelan. Betul. Cepet to, Man. Kok dingan wae ya? Heh? Du. Sunat. Apa? Sunat. Pelan-pelan. Sunat. Du. Sunat. Cepet to. Sunat. Sunat. Lah sing cetok pelan-pelan. Sunat. Apa? Sunat. Donat.